Winner! Nice! We got here. No, I point ready. Really? Okay, okay. So fast. Oh, you want to do the top one first. Eh, lagu sedap. Take the driver, please. Won't be rude. Ah, kamera aku tak problem lagi. Hah? Kamera. Kamera aku. Yeah, look at us. Look at the minimap. Ooh, cool gila. Ah, suka nak tu. Aku ambil tu lah. Pistol lah. I got the hammer. Everything is fine. Ada orang. I'm dying. Goodbye. Bye. Jump on. Go. Whatever works. Go. Cepat. Depan sikit. I'm sliding. Apa yang saya pisah? Nope, I regret that shotgun. Wait, I need help. Ini salah. Cover me. Aku dah timbul.
Mana fuel? Confuse saya tu. Ada buka dia. Dia nak gitu kan. Dia nak gitu kan. Eh, dia ni dah nak mati. Dia nak mati. Nice. Main normal main. Winner. Nice. Nice. Busy.